Yo. Hai, wahai, Assalamualaikum. Bedah. Mana budak-budak 80-an, 90-an? Ah, tu dia. Tu dia. Bila kalau kena sekolah ni, wah. Tu dia, eh. Hai, Bella. Hari ni Bella dengan Mak Nuat back to school. Okay. So, saya nak tunjuk makeup simple untuk student dan juga boleh juga untuk cikgu-cikgu lah. Set lah, kami nak duduk set. Weh, lagu apa yang famous dulu-dulu tahun 90-an mesti yang bertahunnya? Okay. Tudung singkat dulu tapi lo tak payah singkat malu kok lah. Saya dulu tudung singkat. Dulu tak apalah nasi lemak dua kupang ya. Lo ni janganlah duduk kandung pelik ingat lo ni. Tu dia, pagi hilang mohon dia takkan sekolah. Duit. Aku kalau pakai baju ni kaya ni. Kaya lah. Dululah. Dulu saya pakai baju apa bantuan cikgu yang bagi dulu ni. Okay, siapa yang student yang tengah tengok saya sekarang ni, okay? Siapa yang student tengah tengok sekarang ni, okay, saya nak tunjukkan makeup untuk ke sekolah. Okay? Kalau makeup untuk ke sekolah tu, of course lah tak boleh nak bol-bol. Kita sekadar untuk menaikkan seri dan seegok sikit lah. Ah, budak apa boy? Okay. Ni makeup nak pergi sekolah ni. Makeup yang simple-simple gila. Okay. Okay, no foundation malam ni. Habis sekolah tak payah pakai foundation. Tak payah. Sebab tu Bella suruh tengok. Ni nak pergi sekolah. Nak pergi sekolah sekadar untuk menaikkan seri lah. Untuk menaikkan seri. Means kita macam hype sikit kita punya apa acne apa ni segala ni. Tutup lah sikit. Janganlah terlalu over sangat. Kalau cikgu jangan. Jom kita start sekarang. Okay, first kali macam mana? Okay, contohlah kalau saya sebagai student sekarang ni, saya akan spray muka saya. Okay, first kali saya akan setting spray lah. Okay, Bella akan spray dulu. Oh dah. Spray dulu. Okay. Spray dulu bubuh tu kecil. Macam mana nak bersekolah ni? Jangan nak make up over-over sangat. Cikgu Mak. Make up ala kadak ya. Okay, terdedek-dedek macam ni. Okay. Lepas tu, Sat, nak tarik tudung pergi belakang ke, bahang? Okay. Oh, dia. Tapi kalau make up ni pergi sekolah, oh, pelantin lah. Pelantin. Tu dia. Okay, tarik pergi belakang sikit lah, nah. Saya pakai inner duchess ni, tapi orang kata apa, logo tak sini lah. Kan? Saya tak letak depan ni, takut cikgu marah ke apa lagi ni. Tapi logo tu dah bersalong ke, kan? Tu dia. Okay, Bella dah letak setting spray daripada Okaya lah. Kiranya sebelum make up, tak kisahlah nak make up student ke, nak make up biasa-biasa ke, pakai setting spray Okaya ni. Sebab dia menyegarkan kulit, plus dia akan buat kulit kita tu macam glowing elok lah. Lo ni kan awet apa? Awet TikTok pula dah. Budak-budak sekolah kan pelantin, lo ni seregok. Okay. Kemudian, apa yang Bella akan buat? Bella akan letak sunscreen dia. Okey, nak pergi sekolah pakai sunscreen ya, adik. Sebab apa Kak Bella kata pakai sunscreen? Okey, sunscreen dia bagus untuk kulit lah. Satu dia orang kata apa? Dia orang kata hindar daripada cahaya matahari kan? Supaya bila kita besar nanti, muka kita tak naik jeragat. Okey, Bella letak sunscreen ataupun sunblock daripada True Look saja. Okey, sat aku tekan apa? Okey, Bella akan letak sunblock saja. Untuk cikgu pun boleh, tak ada masalah. Okay. Bella ambil, Bella letak sunblock, okay? Sunscreen daripada True Look. Sunscreen dia memang elok, okay? Memang sangat-sangat elok. Dan kalau untuk orang suri rumah ataupun orang di luar sana, kalau nak make up, letak sunscreen dulu, bawa foundation pun lagi letup. Lagi berletup. Lagi elok. Tapi kalau untuk student ni, okay? Sunblock lah, okay? Letak macam tu. Oh, dia. Omboy! Tak, ni True Look yang ni. Awak kita apa? Sunscreen ni. Baguslah. Okay, RM49 beli dekat True Look. Cikgu-cikgu kan? Yang terdedah dengan matahari tu kan? Macam kita bekerja, terdedah dengan cahaya matahari banyak tu, kena pakai. Belas pun pakai nah. Memang belas dah pakai lah. Tu dia. Tapi untuk student ni, kita pakai sunblock macam ni. Lepas tu ke? Jom kita blend lah. Jadilah. Mana boleh over-over. Ada. Oi, aku zoom sikit, saya zoom sikit. Tak pakai True Look ah, True Look punya sunscreen dia. Okey,
49 ringgit ya. Dia memang elok lah teruluk dia punya sunscreen ni memang elok. Tu. Pakai sunblock ah, sunblock ah. Tosok pakai foundation pa, pakai sunblock ah. Tu. Ha. Elin nampaklah muka bergebu sikit. Ha. Kalau dulu Karen fake LV ah. Ha, dulu fake LV lah apa semua. Alah ni teruluk teruluk. Ha. Sunscreen dia memang power. Apa tengok ah. Lepas tu dia coverage dia taklah terlalu cover sangat. Ha, dia memang elok medium medium eh. Light coverage elok tu. Pakai fake lovely kau dah. Tu, tengok tau. Oh, style lah. Ha, dulu fake lovely lah kita. Satu ni, geng-geng. Yang kata Safi hijau. Safi hijau hak tudung hijau. Melekit. Oh, dulu-dulu. Dulu karanah lah. Tu. Mampu eh. Tu. Sebab kita kan terdedah dengan cahaya matahari kan. Sekolah-sekolah kan kita kan terdedah dengan cahaya matahari pun semua. Cahaya sikit pakai pot. Tahu hak yang iklan TV dulu. Tu. Ah. Pedok hak yang botol. Budak-budak pakai. Pedok tau. Tu sunscreen ni. Nampak tak? Sunscreen teruluk ni dia ada banyak shade tau. Okey, so pilih adik-adik kena pandai pilih kulit lah. Yang Kak Bel pakai ni adalah coat medium. Ah, dia tak putih sangat dan dia tak gelap sangat. So coat medium. Okey, coat vanilla coat yang paling putih. Kalau adik kulit putih pakai coat vanilla, kalau macam Kak Bel ni kulit sawo-sawo matang ya, nampak tak? Okey, Kak Bel pakai coat sand. Coat taffeta ni, taffeta coat satu-satu ni coat yang paling ni. Oh, mau ganggu. Oh, ialah aku karang. Sat-sat-sat nak bubur sebelah-belah. Aku seraya tuduh putih ni. Tu, senang pakai sunblock ah. Betul sakit Kak Bel ajar buat kening. Ha, betul-betul dulu pakai Fair Lovely ah. Lepas tu pakai bedak serabut tu, enchanter apa enchanter, enchanter. Hak wangi ah. Yang pakai gelang hitam. Pakai, pakai. Gelang hitam aku tak ada nak buat. Gelang hitam pakai, pakai kan. Oh, dia. Nabi Nurul. Kedai rongit dah. Beli karaoke kat jamban. Jamban ni. Tu. Tu style lah. Lagu mana? Lu elok je lah. Tu. Oh, Bella minat lah. Kalau ke zaman lagu ni dulu. Oh, dia. Lagu Rela. Siapa pernah minat lagu Rela? Eh, hayo kau, Ben. Bella ajak politik kat TV. Pakai syur. Oh, dia. Bella. Nama tak? Ubah berbunga lala. Tu. Ah, nampak tak? Bila kita pakai sunscreen teruluk ni. Ah, kalau cikgu pun kan. Sebelum pakai foundation tu letak sunscreen sikit, calik 2-3 calik, lepas tu baru letak foundation. Sunscreen ni memang elok. Lepas tu nampak tak dia gebu ke mana tau. Okay. Okay, lepas tu adik, lepas tu adik. Oh, adik tak usah nak bubuh apa tak? Adik bubuh loose powder tu weh. Habis sekolah kan? Ah. Letak sunscreen, lepas tu letak ni loose powder. Okay, Kak Bel letak loose powder CPG. Okay, dek satu muka. Yang menyala, ku rela menggenggam bara api demi kasih. Oh, karaoke jambak tau, bang. Aku rela. Oh, dia. Ish, tak gido dapat eng kaya semua ni ni. Di sekolah ni. Oh, galak ah, galak, galak. Okey, tu. Oh. Setia padamu. Pama pengamis. Oh, ayah, ayah duit banyak, ayah. Ayah kerja belanja aku sekolah, ha? Oh, dia stop. Okey, sekarang kita tunggu Mak Anwar, Mai. Okey, Bilas. Bilas letak tadi sunscreen. Sunscreen daripada Teruluk. Teruluk Malaysia HQ. Dia punya IG, dia, Facebook dia. Pakai sunscreen ni habis sekolah, adik. Elok lah, mampus dah. Okey, lepas tu ni adalah loose powder. Loose powder ni sebab apa Kak Bel suruh letak? Sebab untuk tahankan kita punya sunscreen tu dekat muka lah. Lepas tu akan orang kata apa buat nampak muka tu nampaklah makeup tu sentiasa maintain je kat muka. Sebab tu kena lock dengan CPG punya loose powder. Tak kisahlah loose powder apa tapi Kak Bel pakai CPG punya loose powder. Okaya punya loose powder ke, Bella's Beauty punya loose powder ke, Plantin. Ha, lepas tu kau siap siap siap. Nak letak blusher sikit je bang. Sorry sikit lah. Drakor sikit, drakor sikit. Nak letak sikit lah, sikit lah, bah, sikit lah. Cikgu, jangan marah cikgu, nak letak sikit lah cikgu. Sikit lah. Oh, dah, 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 dah. Sikit lah, sikit lah, drakor sikit, drakor sikit. Tuh dia. Dah, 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 sikit lagi. Oh, dah, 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 tambah lagi. Oh, lantin ke tu. Nak buat kening pula, eh. Okay, ambil blusher sikit. Oh, suruh, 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 suruh. Suruh, suruh, jangan letak banyak lagi. Cikgu marah, mampu ikut. Letak sikit lah, bang.
Ha, bagi nampak macam dengan orang kata ada merah-merah. Hidung-hidung lagi mana? Hidung sikit. Oh, sikit lah, sikit lah, sikit lah. Dek-dek balik dengan bedok. Dek balik dengan bedok. Ah, tu dia. Ah, okey tu. Okey. Kemudian, kita nak buat kening. Ah, nak buat kening sikit. Oh, nak buat kening pula dah. Oi, budak-budak lah kemain lah. Kalau cikgu dah ni, apa boleh? Cikgu pun boleh. Dah kukuk lah, apa ada event. Event back to school, makeup lagu ni. Ah, jangan over-over buat kat kris apa. Kan? Okay, Bella ambil eyebrow pencil Okaya. Bella ambil kod light. Kod yang paling orang kata apa, cerah sekali lah. Okay. Tak payah nak lukis-lukis apa? Warna tu ya? Macam apa nak ada event back to school ke kan? Ikut macam ni. Mampoi. Okay, warna ikut balik ya kening. Okay, warna balik, ikut balik. Ikut balik ya kening. Tak dia. Ambil eyebrow pen Okaya ni. Rupa gitu ya. Oh, style apa ha? Mana-mana eh? Tunggu mana eh? Jangan buat terbayangan. Bubur bagi atas tak apa dah.
Oh, orang aro. Tu. Eyeshadow pun tak bubuh lah. Eyeshadow pun jangan bubuh-bubuh mascara ya. Aku yang terbiar. Sejak mula lah. Boleh muat dua tiga orang lah. Tu pun apa? Ketak dah nak masuk tu. Ha, tu dia. Bubuh mascara sikit. Ha, tu. Allah kenal lah. Mampu berserah. Hai sayang, siap lagi. Oh. Ha, jadilah buah maskara tuan-tuan tu ya. Tengok dia bawa kan? Oh dia. Budak sekarang, budak kata lima macam artis dia. Oh, lo tu tengok karakaran lo ni ni. Oh. Tak. Oi, comel lah. Amboi, kamu kata lah ni. Eh, nak murid lawa ni cikgu ni. Esok kita buat make up cikgu pula. Petang esok lah. Lagi karat cikgu make up cikgu. Okay. Desire isn't bad. Oh, dia. Belas dululah. Saya dulu macam ni. Saya dulu kan kat sekolah. Saya ada dua watak. Dua watak lah. Aku macam ni dulu kat sekolah. Tu dia tu. No. No, tu buat style apa Belo ni? Belo tu buat style mah. Haa, pergi sekolah aku ni lah. Oh, memeluk lah bahan geng tu. Geng syuhado bahan, syuhado. Weh, dia kata kahan kena. Tu, kajak lah. Memeluk lah geng syuhado tu buat sampel bahan. Sekolah dulu. Haa, tu. Geng syuhado bahan. Tak tahu dia henti kan siapa bahan. Tengok aku tu buat style dengan kain singkat dia buat hang. Oh, aku dulu lipat gini. Belah dulu lipat gini mah tau. Tu, dia buat style ah. Tekak kembar ah. Okey, game scammer, game scammer. Sat, tunjuk game scammer. Abang kata apa? Anak murid cikgu kesayangan. Tu. Oh, game scammer ah, hello. Ah, tu game scammer ni. Game budak pandai, budak pandai. Budak kok, budak kok. Ha. Tak nak kok, koperasi. Koperasi, kau boleh orang lupa dah. Tak. Geng budak sain. Dulu-dululah. Ha, dia ada lagi hak skema lagi budak ni. Ha, budak pandai. Ha, budak pandai. Tu lipat sikit lah. Tu tuduh lah tepi lah. Budak pandai lah. Bawa buku bim kata. Haa. Bukan. Budak pandai. Budak sain. Budak dapat 5A, 6A, 7A lah. Oh, jenis lipat halus sikit lah tu. Haa. Tu budak pandai lah. Saya cikgu. Cikgu macam mana kita nak buat buku sejarah tu. Budak pandai. Aku dulu tak pandai. Aku tak siap. Ngaji tak berapa cerdik tu. Haa. Biasalah buat. Haa. Budak kok. Haa. Nak beli kek batik lah. Berapa seringgit lah. Tu dia. Dia. Habis tu dia ada banyak style, Dia ada generasi dia ni. Okey, Bella punya style macam ni. Tudung dengan tanyalah je. Oi, tudung belum tahu. Kain singkat je. Orang jantan kalau kata lalu kami lalu ah. Weh, banjir masuk bendang. Ni geng-geng aduk nyorok peribunan nyorok dan jambat ni. Tu. Tu dia buat style. Ha, siapa? Ada jeling-jeling tu siapa? Kau ha? Siapa saya? Tengok ha balik lagi. Weh turun ni. Tak tunggu kat parking ke. Bubuh weh bahang ni ni. Dia ni kena ajak ni bahang. Ni. Geng-geng cikgu tak larang nak kepung ni. Ni. Tengok tu. Weh apa takkan tak rindu sama sekolah dulu. Lepas tu dia ada juga hak jenis. Hak jenis ni pun ada. Ha ni. Ni. Ha ni hak jenis. Asrama. Nah, siap lah. Mana? Oh, Heya mana, Heya? Heya mana?
Dekat! Dekat pun nak tengok bil ni! Buka. Oh ya, aku tak boleh balik weh sebab asrama tak boleh keluar ni. Haa, ni dia. Boyfriend. Mana boyfriend? Boyfriend! Ya Allah, ketai! Boyfriend ramai! Weh, gila ketai! Tapi dah nak duduk dengan Manuat takkan nak lipat aku tu. Tak mahu lah, huduh kan. Dengan Manuat ni. Hang gila! Boyfriend! Nak tengok mana Manuat ni? Ish, nervous lah weh boyfriend nak main. Allah! Saya tunggu boyfriend kuat! Ish, boyfriend mana tau? Ish, nampak macam dah sekolah. Bibit! No, weh, elok lho. Awet lalu. Rindu sama sekolah kok, hang. Awet lalu lah depan geng-geng yang mana-mana dulu yang paling-paling handsome. Apa orang panggil lah? Budak sekan! Budak bola. Budak bola kan, duduk lalu. Oh, dia. Lalu eh! Piwit! Oh! So! Woo! Hai, boyfriend. Mama nak? Wah! Hai, tidur muncul. Geng-geng galak lah! Kita pun lalu. Ish, meluat lah. Dia pun ni duk ngorak apa dah. Mampu orang-orang tengok ni. Tengok mana? Ni. Dek, dulu. Tikui. Biar bunyi tikui dah. Tu dia. Un nak tengok hang. Eng kayo. Eng kayo lalu. Tuluah, contoh. Pak itong lalu. Gelap. Mana lelaki tu? Dua ni, pakai tai. Ni kita. Lagi kita. Sama oh dengan beg oren tu. Kara tu. Dah, ya han saya pasal dengan kau siapa? Dah, aku tak kata-kata hang pun kan. Contoh kalau marah ni. Dah, aku tak kata-kata hang pun kan. Yang sempoi, robot sempoi. Siapa? Aku lah tengok. Kau beg sikit ah. Saya tanya hang dulu hang oi. Duduk geleng ah. Tanya ayo. Aku ni geng ayo geng Kelingo ah. Aku beg sikit oi. Aku tak cakap pasal dengan hang. Hang aku tak dengar ah oi. Dulu ah. Amboi, tu, cukup pinggang. Ha tengok ah, han buat style boleh kan? Kasut sekolah. Kau baik sikit ni, tegang makan kasut aku eh. Dulu. Kain singkat, kain banjir. Telefon boleh. Ha? Balok. Telefon balok. Wei, nama ni. Pula lah. Wei, nak, nama ni nak. Dia. Eh, mana apa tak tahu aku pakai tebut je. Tu dia. Dulu. Tangan lipat sikit, tangan. Tangan. Balok. Oh, tangan lipat. Balok. Getah hitam tak ada orang tak ada getah. Beribu dan. Ici apa tak ada baju? Thank you.
Tu, kena pakai pakai jam tu. Macam mana tu? Tu, macam apa kalau tu? Jam belum. Ayah, ayah mana? Ayah mana? Mana boleh pergi kalau pakai cincin tu? Ayah nak lihat, ayah nak buat cincin. Ni nak buat cincin. Style yang lo. Oh, apa lo? Hang kalau macam ni pelan tengok sekolah dulu. Oh, no. Kalau macam ni Marco banyak sekolah ni. Hang Marco banyak pakai golong kan. Hang nak tengok lagi. Tengok lagi. Hang mesti tengok dia kalau kat sekolah jatuh cinta tapi tak satu sekolah. Tu, duk pelan kan. Mana cikgu saya? Cikgu saya. Cikgu saya angkat tangan. Adik kan pergi sekolah tu buat. Mama pergi sekolah dah lipat. Kan adik pergi sekolah tak? Nak tak adik sekolah. Nak tak adik sekolah. Nanti adik sekolah. Adik. Eh, adik awak tak kisah ni. Eh, adik. Rambut saya kalau botak tu saya tak masuk kelas dah abang dah. Ni botak rambut ni tak boleh. Tak apa. Ayah mana dekat sikit dah tengok. Jadi. Tu, rambut lelaki gua. Dah, dah dah. Macam idea. Oh, yang dalam sekolah kita lah. Jadi. Mana? Dalam ni workshop tu. Boleh yang semangat dia.